Marah kali ukhra lain, sekali lagi, again. Kalau nak suruh senang, a'id ya ustaz. Ulang. Kalau nak suruh revise, rajih ya ustaz. Muraja'ah, rajih. Kalau dah puas, irji' ya ustaz, suruh tak balik. Okey, itu lain. Raja'ah yarji'u irji'. Fi'il amar kan? A'id. Okey, insyaAllah. Ulang. Baik. Indakum soal, takut kau ada soalan bila balik. Tengok bawah ni kan, ustaz, ana ma fahim. Fadal, ha, syekh. As-soal al-awwal min syekhna. Yalah, syekh. Okey. Okey. Yadhhabna. Limadha yadhhabna hunna? Tengok irama dia. Hunna. Yadhhabna. Okey, soal jamin. Cuba mukis dah kita tak dapat tangkap soalan tadi kan? Memang dia kata kalau hum al-muslimun kan? Al-muslimun yadhhabun. Ha. Al-muslimat hunna kan? Yadhhabna. Okey. Sebab kita ambil dekat ujung, kita hilang punca tu. Kena ambil minal awal insyaAllah. Baik. Soal. Tafaddali. Bil-arabiyah. Inti soal tu bil-arabiyah. Sah? Naam. Ayuh. Aina, aina makna, makna wahid. Naam. Takut kalimah lain dia, temu suara bunyi lain. Kadang-kadang saya sebut aiwah. Aiwah tu bahasa pasar, bahasa dialek, maknanya iya. Aiwah. Dia saya pun tak boleh hilang dah kalimah tu, selalu dia sebut. Aiwah. Baik. Naam. Kita ada berapa soalan yang kita selalu guna? 12 soalan. 12 soalan jangan lupa. Ma. Ma mana ma? Maza. Ma mana maza? Apa juga. Bezanya ma apa untuk isim. Ma ismuka. Maza untuk kata kerja. Apa awak makan? Maza ta'kulu. Tak boleh sebut ma ta'kulu. Tayyib, ma makna bimaza? Dengan apa? Ma makna limaza? Kerana apa? Kenapa? Ma makna aina? Ataupun mana? Dua-dua. Aina mana atau di mana? Ma makna ila aina? Ke mana? Ma makna min aina? Dari mana? Aina ada tiga bentuk kan? Baik, kita pun sebut hal. Mana hal? Hal. Adakah? Al-jawab? Naam? La. Okey. Baik, mana kam? Berapa? Mana bikam? Dengan harga berapa? Kam berapa? Bikam dengan harga berapa? Itu menunjukkan harga bila tambah bi. Baik, mana mata? Bila nak cerita pasal time ke waktu, soalan dia dengan ma, mata. Tapi apa pula mana mata? Mati, jangan silap sebut. Nak sebut mata, sebut mata. Jadi bila sebut mata, saya pun jawab pula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab mata itu fi'il, telah mati. Jadi soalan dia ni mata. Mata. Sekarang kita boleh gunakan contohnya ni dari semua soalan ni kan. Soalan ni kita sebut 10 tadi ke 12 ke. Dalam satu slot simple. Kalau kita berdialog boleh masukkan semua. Misalnya. Ismi Mahdi wa anta masmuka.
lupa nama. Wa anta ma ismuka? Ma. Sa? Ma ismuka? Ridwan. Ahlan Ridwan. Hal anta Kelantani? Ana Beraqi. Hal na'am Beraqi. Tayyib. Jangan pula tadi mah Beraq tu Berak saya lah. Orang Perak. Sebutan betul bukan Berak, Beraqi. Ah tu baru nampak betul. Dia ada ia tu sabdu. Dia mesti simple kita Beraqi. Beraqi. Tayyib itu hal kan? Tayyib. Mata tazhabu ilal fasli? Qabla subuh. Allah. Azhabu ilal fasli qabla subuh. Ma mana mata? Bila. Tayyib. Aynal fasl? Aina? Nam. Aynal faslu fi? Ma mana aina? Di mana? Aynal faslu? Fi masjid Damansara itu aina sah wa anta min aina min aina naam min ceras itu min ai min aina khalas ba'da al fasli ba'da al fasli ila aina tadhhabu بعد الفصل إلى أين تذهب؟ إلى أين؟ ما هو إلى أين؟ كمن؟ بعد الفصل إلى أين تذهب؟ أذهب إلى البيت. أذهب إلى البيت. خلاص. إتو ما معنى إلى أي؟ إلى أين؟ بيتك في تراس صح؟ Kam kilometran min ceras ila huna? Mana kam? Aywa, kam kilometran min ceras ila huna? 20 kilometran. Takriban. Mana takriban? Lebih kurang. Aywa. Jangan lupa kalimat takriban dalam teks ada tu. Ha ni, maksud takriban ni. Ila mana ila syallah ulwiyam kan sa'ah wahidah taqriban itu soal bermakna mata okey nah huna mana huna sini lawan dia hunaka dapat huna kena dapat hunaka aywa huna ha nun alif huna hunaka dia sebab tu dia kata ba'id lawan dia qarib dapat dua kalimah ha kena insyaallah taib asha naam okey okey jamin itu sabrun jamin dia seni bahasa ni kalau sebut la tidak bila sebut lam belum bila sebut lama not yet ha bila macam kata hal tanawaltal futur dah makan pagi kita nak jawab apa la bila sebut la tu macam tak makan pagi bila sebut lam belum lagi. Mungkin makan, mungkin tak. Kalau sebut lama. Belum lagi, yet. Lepas ni makan. Itu seni bahasa. It's not yet. Itu lama. Mana bila sebut lama ni, ba'da al-fasli ila mat'am fawziah. Sebab lama. Itu kita belajar dalam bab. Dia panggil huruf nawasib. Sabrun. Betul lah dia jawab tu. Bila dia sebut lam, mungkin dia tak makan, mungkin makan. Tapi kalau sebut lama, sekejap lagi dia pergi makan. Okay. Dia ada hubung kait dengan kaedah nahu.
Tapi kita ambil bahasa dulu, jangan ambil nahwu dulu, salah. Hakalah. Tayyib, itu contoh soalan-soalan tadi, bukan asing soalan tu. Pagi-pagi bila kita ulang soalan tu, tanya-tanya. Sebab kita tak tanya dia. Cuba kawan tu masuk kan. Masuk, kita kata apa kat dia? Kaifahaluka. Nak sebut kaifahaluka tu, kita menggeletar takut. Apa salahnya ni? Kaifahaluka. Mana kita latih kaifah? Kalau kita nak kelakar, kaifal iman. Ah, ya si, dia kata, mana kaifal iman? Macam mana iman hadha sabah? InsyaAllah, Yazid. Bila dapat Yazid, kita pun tanya, apa kalau kurang? Dapat dua. Orang nama Yazid, dia suka tambah. Yazid lawan dia yang kus. Kan Yazid yang kus tu fi'il mudhari'. Yazid mudhari', apa dia madi? Pergi madi, zada. Yazidu. Yang kus, mudhari' kan? Nak jadi madi, buang ya. Naqasa. Jom, jalan-jalan luar negara. Dia kata, al-fulus naqasa. Duit dah ku, dah kurang. Oh, itu lah fulus lain. Dia fulus mawujud dah tapi naqasa. Kurang. Itu ceritanya bila kita ambil kalimah-kalimah. Itu kalimah. Nampak? Mama ni Yazid. Tambah. Mereka tambah. Tambahnya iman. Iman. Bila sampai situ, barulah kita jadi seronok. Nak sampai ke situ, kita berperang sama sendiri ni. Bahasa Arab susah. Bahasa Arab susah. Bahasa Arab susah. Dia perang sama-sama kita. Maka dia pun jadi susah lah. Dia senang je. InsyaAllah. Sikit-sikit-sikit. Ada lagi soal lagi? Ini soalan meletih dah ni. Soalan ni nak beritahu apa masalah. Al-an. Kalau kita kata tak ada vocab nak cakap. Vocab untuk cakap harian tu insyaAllah cukuplah sekadar kita boleh berbicara. Sah? Jangan pula nak khutbah di masjid. Itu vocab lain kan? Tapi kalau bainana insyaAllah boleh. Kalau jumpa bahasa Melayu pagi-pagi, kita tanya apa kawan? Kaifahaluka. Kalau Melayu, sihat ke? Jangan pula, hal sihah anta, tak kena bahasa Arab. Kena tanya kaifahaluka. Kalau nak juga, hal anta fi sihah, tak apa. Tak ada apa, biasa. Apa mula-mula tanya kalau jumpa kawan pagi-pagi? Kaifahaluka. Sah? Nak tanya lebih? Boleh tidur tak malam tadi? Susah lah tak? Sebenarnya boleh tidur ke? Itu ialah hal. Sah, mana hal? Adakah? Nama tidur. Kalau plus anta. Nama plus anta. Ujung ta kan? Hal ninta. Adakah awak telah tidur? Kalau bagus? Jayid. Bagus, baik. Hal nimta jayidan? Apa dia malam tadi? Kita dah lupa kan? Fil bariha. Dan fil bariha masa belajar fi'il madhi kan? Kita kata qabla qalil fil bariha amsi qabla al-amsi fil usbu'il madhi fil syahril madhi fil amil madhi. Hakadha. Lupa balik kan? Lepas tu bila kita ambil fi'il madhi, jangan lupa dia punya time dia. Time dia itulah ada 10 time. Pertama, kalau sekejap tadi apa dia? Qabla qalil. Mana qabla? Sebelum. Mana qalil? Sikit. Sebelum sedikit itu lebih mana just now. Bila Arabiah dia direct. Qabla qalil. Kalau malam tadi? Al-Bariha. Cuba sebut. Al-Bariha. Fil-Bariha. Kita dapat tak sebut? Kalau sebutnya, Fil-Bariha. Cuba ya. Fil-Bariha. Oh, malam tadi. Fil-Bariha. Tak. Fil-Bariha. Ana nimtu mutaakhiran. Tidur lambat. Fil-Bariha. Ana nimtu mutaakhiran. Mubakiran. Contohnya. Awal. Ila akhir. Semalam.
amsi. Nak sebut fil amsi pun sah. Fil amsi. Kita tanya kawan, semalam awak ke mana? Apa mana semalam? Fil amsi. Awak? Anta ke mana? Ila aina. Di mana? Aina. Fil amsi, aina anta? Tak ada kalimah tu mewujud dah kan? Cuma bila kita tak sebut, dia hilang macam tu. Sayanglah. Okay, insyaAllah. Jadi bila ambil fi'il madhi, ingat time yang saya sebut tadi. Minggu apa dia? Al-usbu. Kalau lepas? Madhi. Fil-usbu il-madhi. Bulan apa dia? Syahr, bukan Qamar tu, itu bulan atas. Bulan-bulan, bulan. Syahr, lepas? Madhi. Fi-syahril madhi. Tahun apa tahun? Sana. Ataupun? Am. Tahun lepas? Sanah madiyah. Al-amil madi. Al-am al-madi. As-sanah al-madiyah. Limaza? Muzakkar-muzakkar. Mu'annas-mu'annas. Yang kita nak kena ingat dulunya apa dia? Sekejap tadi. Malam tadi. Semalam. Kelmar? Kelmarin. Hantar kuat. Jadi kalau kita susun gitu, insyaAllah akan sebut. Macam kita tanya, semalam kita ke mana? Main aina anta fil amsi. Sebelum semalam, qabla al amsi ila aina. Kita boleh sebut buah ayat. Fil amsi zahabtu ila suq. Qabla al amsi zahabtu ila al qaryah. Nah. Fil usbu'il madi zahabtu ila jazirah langkawi. Misalnya kan? Jumlah-jumlah. Kalimat tu mawujudah puna. Tu dia katakan, kalau kita ambil kalimah tu kita simpan, tak pakai, dia beku dalam tu ada. Lepas tu bila orang sebut, kita faham. Cara dia take out. Take out tu ialah muhar, hiwar, muhawarah. Jadi kalau kita buat muhawarah, mesti dia bertambah. Kalimah keluar daripada kepala kita, dia tak balik seorang. Dia balik, dua pun kadang-kadang balik empat sekali. Dia balik kalimah banyak. Contohnya kita kata, makan apa? Makan apa? Arus kan? Kita punya itu arus. Nah, kalau kuih apa dia? Halwa. Kita tanya. Bila tanya, kalau kuih bil Arabiyah mazah halwa, maka halwa balik dengan arus. Kita kadang-kadang pagi tak makan nasi, tak makan kuih. Makan roti. Kita punya roti tu mazah. Khubus. Balik, dia balik tu dengan khubus. Dah ada dua kawan. Lepas tu kita bagi empat perkataan sebagai modal. Sama juga buah. Washington. Tufah. California. Inap. Tiba-tiba kata, kalau jambu batu apa? Tak, contoh. Kita pun tengok komus contohnya. Jambu batu. Oh, jawafah. Dah balik kalimah jawafah. Jawafah. Jadi kalau kita cari, jumpa, dia cepat melekat. Maksudnya dia balik dengan kawan. Sebab itu kita suka makan jambu batu. Jambu batu. Tiba-tiba tengok paus. Mana? Mangga. Mangga. Dipanggil mangga ya. Mangga. Taib. Tengok betik. Betik mas lah. Babaya. Dia ambil daripada Melayu rupanya. Mangga. Babaya. Beli sayur. Saya bagi umum. Sayur mas lah. Al-khudrawat. Umi tak puas hati. Khudrawat payuh tak banyak sangat. Nak apa? Nak apa? Bazinjan. Tomatim. Fil-fil. Tak? Okey, ila akhirih. Banyak tu. Tapi saya tak boleh bagi semua banyak tu. Nanti kita marah ustaz ni apa benda. Bagi yang dia semua tahu. Kita bagi khudrawat. Kita nak berapa? Tiga. Ambil tiga dulu. Itulah dari proses penambahan. Jadi dia panggil apa tu? Saya pernah sebutkan. Proses penambahan vocabulary ni untuk perekat pulang ialah melalui tarabut al-kalimat. Kalimah yang associate. Associate words kan?
kepada min itu. Itu dia lebih senang kita tangkap. Kalau pergi pasar, pergi pasar. Fisuk kita kata maghrib, sesuai tak? Tak ada, itu masjid maghrib tu usalli. Kalau pergi pasar ialah khudrawat, al-fakihah. Jadi yang tu nama tajuk asuk di bawah ni ada 30 perkataan. Jadi dia boleh mengkat. Semalam pun sebenarnya ada seminar. Saya kena present paper pagi. Dia skat sampai petang. Sambung di tambahan sampai petang tu untuk penutup. Penat kita nak balik awal kan. Balik pelambak punya malam. Guru-guru. Guru-guru di Kelantan kan. Dia buat dekat kias. Jadi itulah masalah. Bila buat tu memang tak cukup masa lah. Sebab ni. Kata kalau nak buat benda macam ni. Buat satu warsyah. Mana warsyah? Workshop. Buat warsyah untuk guru-guru tak ada masalah. Kita boleh datang saja. Bincang dengan guru apa yang silap buat. Apa yang sepatut buat kan. Sebab apa? Kita mengajar di sini UAE. Kita terima pelajar daripada sekolah. Zaman dulu, kita terima pelajar daripada sekolah. Senang nak ajar. Zaman sekarang ni kita susah. Kita pula susah. Di mana tak? Mana pendekatan di sekolah ni ada semua benda yang lagi. Patut bila masuk UIE, kita mengajar tu bukan fikir pasal bahasa dah. Fikir pasal knowledge. Contoh kalau orang IRK, Islamic Review Knowledge. Dia mengajar fikih. Fiqah. Fiqhun. Dan orang fikih, fiqah kan. Dalam bahasa Arab. Nah, nak mengajar apa? Bukan mengajar masalah Arab, mengajar fiqah. Bil Arabiyah. Tapi kalau masalah Arabiyah tak selesai, macam mana boleh belajar? Maka kita jadi pening. Sebab tu kita di Selangor pun dia panggil tu hari. Kita pergilah. Sepatutnya macam ni, macam ni. Okey, sebenarnya kita dah buat, cuma kita tak terasa kan. Kenapa saya bagi buat balik ni soalan ni? Ni soalan kan, yang sebelum ni kita bagi satu keping kertas ada soal di bawah. Kita tak nak soalan bagi kosong, biar ada macam based on text. Kita baca teks, faham? Soalan ada kat bawah. Tapi baguslah cadangan tu, bukan nak kata salah, tak. Tapi nak cerita, kita masalah kita ialah pertama sekali kita tak boleh berdialog. Saya, kita boleh pakat. Kan? Apa salah? Petang-petang kan? Halo? Dia sebut halo. Arab alu. Sabah al-khair. Ya, petang pun sabah al-khair juga. Sebab apa? Dekat kelas belajar sabah al-khair. Cuba jadikan itu amalan kita dengan kawan kita. Sama-sama belajar kan? Okey, hakikat. Itu boleh kita berdialog. Satu. Yang kedua, kita kena ada ni. Kena WhatsApp kan? Lepas tu saya kata, kenapa tak tulis dalam bahasa Arab? Sikit-sikit kan? Kita boleh tuju kepada siapa-siapa. Ya Syekh Ridwan, aina anta? Tanya dalam tu kan? Dia kata, ana fil bait. Tanya lagi. Ma'aman? Dia kata, ma'an zaujati. Kan boleh kan? Hal ta'kulu? La. Al-abu, dia kata, main. Tanya, al-abu. Cuba jadikan itu. Maka kalimah tu akan datang. Dan bila kita menulis, kita akan think. Bila think tu, dia mari. Bila mari tu, biasa. Jadi kita buat latihan yang mula-mula tu ialah latihan untuk nak pakai. Percayalah, kita tak akan boleh tulis kalau tak boleh cakap. Kalau dah boleh cakap, tulis tu hanya nak kemahiran gerak jari.
Dan saya yakin kita ni bukan matlamat kita menulis. Ada matlamat kita menulis? Tak, matlamat kita nak faham Quran. Jauh kan? Lepas tu kita pun tak tupu sangat. Cuma kata balik pun tulis. Jadi insyaAllah. Dia ada satu, bila sampai situ berdekat, memang kita tulis. Sebab tu kita nak tengok gaya bahasa Arab. Kita tulis. Kalau kita kata nak tulis, pagi-pagi saya makan nasi. Ha, cuba terjemah. Pagi-pagi, ha, kalau setiap pagi kan? Kalau pagi, kalau fis subuh tu kita semayang. Fis sabah, nampak? Kita buat fis subuh. Maka lama, kenapa aku sebut fis subuh? Orang sebut fis sabah. Ha, nampak tak kena kan? Fis sabah, saya makan. Apulu, nasi. Al-arus. Di restoran. Fil mat'am. Yang dekat. Qarib. Dari rumah saya. Sebenarnya kita boleh. Cuma kita tak berani. Kita takut kepada diri. Sebab tu dalam psikolinguistik kan dia kata antara punca selain daripada elemen bahasa, elemen nafsiyah. Nafsiyah ni ialah masalah psikologi lah. Kita orang Melayu, kita lebih takut. Takut nak cuba kan? Ha, sebab tu saya kata, saya di Afrika. Belum masa di Saudi dulu, belum masuk pusat bahasa kan? Sebelah saya ni nama dia Shu'aib Sayuti, Nigeri. Bila ustaz tanya dia soalan, tanya umum-umum soalan kan, dia dah siap angkat dengan kain-kain tu sekali tu, yang pakai kepala tu. Tanya. Ustaz tanya, dia nak jawab. Lepas tu dia kata, ha, ya Allah, ajib. Mahwal jawab. Dia tanya balik, mahwal soal. Nampak tak? Berani dia. Dia tak faham soalan, dia dah angkat dah. Mahdi sebelah dia. Dia tahu jawapan. Nak angkat. Tak senyap je. Kawan tu tanya balik, mahwal soal. Saya tahu jawapan. Saya tangkap sebab apa? Ana Malayui. Halah. Sama juga. Budak kalau UAID, kita tengok, kalau daripada sekolah agama, dia susah nak jawab. Sebab dia lebih kata macam tak senyap tu macam bagus kan? Budak bagusnya senyap dia dia. Bila bercampur dengan yang daripada sekolah, tidak sekolah agama, yang ni lagi cepat menjawab. Ada beza, kita nak tengok. Sebab tu kalau nak buat kajian, boleh tengok. Itu dia. UAE, satu bahasa baru timbul. Cocktail language. Cocktail language. Dia cakap Melayu dalam ayat yang sama. Dia cakap orang putih, dia cakap Arab. Eh, my brother. Nah, my brother tu, ila aina tazhabu? Nah, my brother, ila aina tazhabu? My brother English, ila aina bil Arabiyah. Okay? Tu, budak-budak Arab, siapa dia? Melayu dia sebut sikit, English dia sikit, lepas tu Arab dia sikit. Lepas tu saya kata, fenomena baru lah, koktel bahasa. Dan benda ni berlaku di mana? Bahrain banyak. Percampuran kan? Bahrain banyak berlaku. Ha, sebab tu saya pernah dengar dia buat satu seminar mengenai khusus. Dan sekarang di Sudan, satu ni. Dia tak nak jadi lagi bahasa Arab sebagai satu bahasa kebangsaan dia. Dia nak campur dengan bahasa dialek apa semua sekali. Saya tak setuju lah. Bahasa fusha kena jaga. Lima lah. Itu lughatul Quranul Karim. Dialek pun kita bukan nak hapuskan. Tapi bahasa fusha tu mesti kena jaga. Kena jadikan bahasa kebangsaan setiap negara Arab. Kalau tapi ini pun mungkin ada elemen-elemen yang tak baik lah tu. Bila hapuskan bahasa fusha, maka kita jauh daripada Al-Quran wal hadis wal kutub al-Islamiyah. Sebab semuanya bil fusha. Cuba bayangkan kitab bahasa Arab dulu dalam bahasa dialek. Macam mana kalau kitab tu? Tak? Okey. Jadi itu ada saya baru dengar ceramah semalam daripada tu, dia orang menentang Allahuakbar. Tayyib khairan. Jadi cadangan chef tu dia jadi insya-Allah. Cuma saya kata benda tu dah ada secara tak langsung. Ini saya kata kalau saya tanya kan yang saya kata jawab tak? Kita jawab tak? Bil lisan khalas. Bil kitabah tu. Tapi kalau kita naktub huna tak sempat belajar apalah. Sebab tulis ni lama kan. Satu baris tulis, khalas. At-tasi. Ha, insyaAllah. Baik. Ha, sekarang kita mula pelajaran.
Nak murajaah kat mana, yang tak faham lepas, beritahu saya, kita akan ulang balik. Jangan jangan kita segan, ya? Jangan kita rasa macam, aku dia tak faham. Tak, mungkin soalan kita tu boleh beri faedah kepada orang lain. Kita punya step sekarang, tajuk terakhir ialah mana? Dhamair fil lughah al-arabiyyah ada kam? 14. Mana 4? Mana 11? Kalau kita tak faham, ustaz, apa makna 14? Soal. Bil Arabiyyah lagi cantik. Ma makna 14? Tak ada pelik. Tanya. Jangan pergi kita, orang sebut 14. Wa ana la afham. Is'al. Sebab apa? Kalau tak boleh sebut 14, itu masalah nombor. Bila masalah nombor, kita start daripada wahid, isnan, salasah, arba'ah, khamsah, sittah. Saya tak sebut macam tu dah lah. Sebab kita anggap kita dah faham. Tapi kalau ada yang tak faham, sebut. Kita turun ke bawah sekejap. Ya. Nah, tak, saya tak ingat 1 hingga 10. Maka langkah kitanya hafal 1 hingga 10. Tak ingat juga. Is'al. Saya kata sebut ramai-ramai boleh dengar. Lepas tu sekarang saya tak tanya ada wahid isnan salasah. Saya tanya ini kam? Khamsah. Kita fikir tak khamsah tengok tadi? Tak ada. Sebab bahasa tu mawujudah huna. Tapi kalau kita masih belum mantap, kita sebut ini apa? Wahid isnan salasah rabang. Khamsah ya ustaz. Kita tak boleh sebut direct kan? Macam mana kita nak bercakap? Tak boleh. Katanya, Syekh Ridwan, kam zaujah indak, disebut selalu arba'ah contohnya. Sebab apa? Ada orang suka, ada orang tak. Yang tak suka tu tak disebab dia tak faham makna kam zaujah. Makna kam zaujah? Jadi Syekh ni tak fikir. Kam zaujah? Arba'ah. Ya Allah. Syekh arba'ah niyah faqat. Dia kata. Niyah pun dapat pahala kan? Zaujah mawujudah mana? Ada zaujah? Tak ada. Alhamdulillah. Itu gurau. Dia kadang bahasa memang kena gurau. Sebab tu saya kata kadang-kadang orang tanya dia, ustaz, kaifal hal? Apa kaifal hal? Apa khabar? Al-hal dalam bahasa Arab itu kunci kepada i'rab. Kunci kepada i'rab. I'rab. Hal ni adverb. Dan hukum nahu kita ada mubtada khabar kan? Yang tak belajar lagi hal. Hal ni hukum dia mansub. Mansub dari atas. Jadi tanya, kaifal hal ustaz? Saya kata mansub. Bila kita dengar, apa pula ustaz? Itu belajar, itu kita gurauan bahasa. Kaifal hal mansub. Bukan hal apa khabar. Hal adverb. Gurauan bahasa. Tayyip. Dhamair ada 14. Hal innakum soal? 14. Mana dhamir? Ganti nama. Jadi kalau kita sebut, ustaz, mana makna dhamir? Taib, dhamir itu mufrad ke musanna? Mufrad. Jamaknya? Dhamair. Dhamair itu jamak. Soalan umum kan? Itu jamak muzakkar ke jamak mu'annas? La muzakkar wa la mu'annas. Ini jamak tak? Taksir. Dia belum kita fokus pun lagi. Taib. Dhamir mufrad. Kalau dua dhamir? Dua dhamir. Dhamiran. Au dhamirain. Nak jadikan dua dalam bahasa Arab, tambah alif nun. Au ya nun. Yang kita sebut, ini kam kalam? Kalam. Kalau huna? Kalaman. Au kalamain. Kalau sebut indi wahid kalam, itu khatab. Itu Melayu, Inggerisia, one pen. Fil Arabiyah tak perlu indi kalam. Nak juga letak wahid kat belakang. Indi kalam wahid. Itu style dia. Cerita pelajar SPM disebut oleh semalam pengerusi seminar. Dia kena cek kertas PM kan. Ada pelajar yang tulis, dia kata, Abu Ana lahu samarah sayyara. Mana Abu Ana? Bapak saya
dia lupa bila Abu Blas Ana kena sebut Abi. Itu SPM ni. Ini masalah. SPM nanti dia masuk UAE. Kita pula pening. Sepatutnya selesai dengan. Abu Ana lahu ada kan baginya. Yang itu betul. Samarah sayarah. Sebab samarah itu ialah buah. Tahu tak? Sebuah kereta. Ha. Jadi dia ambil kalimah samarah itu kan buah. Buah itu masuk buah-buahan. Jadi ada sebuah kereta. SPM ni masalah tu. Jadi dia orang sebut, dia kata tengok ni budak-budak macam mana buat. Saya jawab, saya kata bagus. Sebab apa? Dia ada vocabulary. Dia tahu apa mana Abu. Dia tahu apa mana Ana. Dia tahu apa mana Samara. Tak, dia tahu apa makna kereta. Itu dah cukup bagus. Dia salah sebab ada interference. Bahasa Melayu. Yang tak ada ni tak tulis langsung. Kosong anda kata, itu tak bagus. Itu saya punya komen. Kerana ini daur, peranan apa? Itu peranan antum lah sebagai guru. Itu dia ada vocabulary, dia boleh tulis kan? Vocabulary ada, cuma tak betul why? Gangguan bahasa ibun. Mana kita kata, kalau apa ni bapa saya kita kata bapi. Ada, tak ada kita sebut bapa saya, ni pun sebutlah Abu Ana. Ha, tu. SPM ni. Maknanya dia dah belajar beberapa tahun bahasa Arab. Bila tulis SPM, salah benda macam tu. Cuma tu kita kan, guru dia nak marah. Marah, tak payah marah. Itu dah cukup bagus. Cuba katakan dia ada vokab macam tu. Ada dalam 500 vokab sebiji. Cukup. Itu contoh betul lah. Semalam ada persoalan disebut dalam dia punya apa ni, ucapan pertama dia. Sebut. Jadi saya komen lepas tu. Ya, tak apa. Bukan saya nak kata betul. Tapi jangan kita menganggap benda tu salah sampai kita lupa. Pelajar tu dah usaha. Sampai dia terganggu. Dan kita tak mustahil. Kalau saya kata sekejap, cuba tulis satu paragraf. Mungkin kita salah. Sebab apa? Kita think. Dia panggil dalam masalah tafkir sunai. Pemikiran dual, cara dua berfikir. Bahasa Melayu, bahasa Arab. Maka salahlah. Sebab apa? Bahasa Arab dia ada domir. Domir pula ada domir yang asing. Ana, anta asing. Ada yang bersambung. Tak? Kita kata, ana saya. Kalau saya telah pergi, kita pun sebut zahaba ana. Maka salah kan? Sebab apa dia ada zahab tu. Itu yang ganggunya. Khair. Tapi bila sebut zahab tu, saya kata itu normal lah. Dia masih lagi peringkat permulaan. Maka ada gangguan. Tapi kalau dia dah sikit-sikit-sikit, beres. InsyaAllah. Tayyib. Khalas. Dhamair ada kam. Arba'ata asyar dhamiran. Fi masalah? Tak ada. Kalau masalah, ni. Kita pergi soalan kedua. Bila kata, fil Arabi ada arba'ata asyar dhamiran. Nas'al. Mahiya. Mahiya. Mana mahiya? Apa dia tu? Ma apa? Hiya di dia. Sebab apa kita sebut hiya? Sebab dhamair itu mu'annas. Kalau dhamir, ma huwa. Ma hiya, kita pun sebut. Huwa. Huma. Hum. Ini? Hiya. Huna. Dan nampak itu kam. Kam dhamiran. Sittah dhamair. Kumpulan sittah dhamair nama dia dhamir mana? Dhamir ghaib. Dhamir orang tiada. Yalah bila sebut dia, mana ada? Belakang. Maka nama dia dhamir ghaib. Tiba-tiba kita kata, ustaz saya tak lupa nak sebut nama dhamir ghaib. Tak ada masalah. Yang penting dhamir itu mewujud. Bila boleh sebut enam tu, dah sampai ke faedah dia? Tak. Cuma tahu. Yang faedahnya, Aina Muhammad huwa fil bait. Aina Muhammad wa Yusuf
huma fil bait. Aina Muhammad wa Yusuf wa Ibrahim? Hum. Itu yang kita naknya. Kalau kita confused, is'al insyaAllah. Aina Hamidah? Hiya. Aina Hamidah wa Faridah? Huma. Aina Faridah wa Hamidah wa Qasidah? Hunna. Itu permulaan nak belajar dhamir. Tayyib. Dhamir. Anta. Dhamir. Anti. Dhamir. Antuma. Dhamir. Antum. Bila nak gina antum, kalau kita cakap dalam audiens macam ni ramai, barulah kata antum, antunna. Kalau cakap sama seorang, janganlah antum, anta je kan. Maka itu jarang dipakai. Ada berapa ni dhamir tadi? Sittah. Nama dia dhamir mukhatab. Orang Melayu sebut apa? Ganti nama orang kedua. Lepas tu dhamir akhirnya ana wa nahnu. Dia sepatut penyusunan dhamir dalam bahasa Arab bukan huwa huma hum. Ana nahnu, anta antuma antum, anti antuma antunna, barulah huwa huma hum. Sebab ini yang jauh. Tapi penyusunan bahasa Arab disusun ikut cakap lu. Mana orang Arab suka mengumpat, tak tahulah macam mana. Wallahu a'lam. Okey, itu pelajaran pertama kita baru ni. Ada indana soal? Ada. Itu murajaah tu. Boleh. Ada masalah? Naam, tafaddali. Mukhatab. Tulisan ke atau makna? Tulisan. Okey. Tulisannya dia kita ada dhamir. Mana dhamir? Ganti nama. Jamak dia dhamair. Ha, ini dhamir dhamair. Da, mim, ya, ra. Bermakna ganti nama. Dhamair ganti nama, ganti nama. Dia terbahagi kepada tiga. Dhamir mutakallim. Ini orang pertama. Bil Arabiyah. Mutakallim bermakna speaker, orang yang bercakap. Mutakallim. Mutakallim. Dhamir mukhatab. Mukha'if mukhatab. Dhamir orang kedua, orang yang dicakapkan kepadanya. Mukhatab. Dan wal akhir dhamir ghaib. Kalau sebut dhamir mutakallim, dhamir mukhatab, dhamir ghaib. Kalau kita sebut dhamair dengan sebut ni, dhamair mutakallimah, dhamair mukhatabah, dhamair ghaibah. Limadha ini muannas. Hadha huwa al-awwal. Jadi kita faham, lepas tu letak dalam Melayu tak ada masalah. Ini orang pertama, ini ganti nama orang kedua, ini ganti nama orang ketiga. Bila kita nak sebut apa dia dhamair mutakallim, ana wa nahnu. Tanya balik, ma mana ana? Ma mana nahnu? Kami, itulah dhamir mutakallim. Baik, dhamir mukhatab orang kedua, iaitu an, anta, an, antuma, akhir, antum, anta, seorang, antuma, kamu berdua, antum, kamu ramai-ramai. Baik, ini muzakkar atau muannas? Muzakkar, muannas jadi an, anti. Lawan anti, uncle. Anti, an, antuma, sama.
Tapi fil Arabiah dia ada muzakkar mu'an mu'annas. Dia tak boleh anta anta, anta anti, antuma sama. Antum, antun, na. Lepas tu baru kita hafal. Jangan hafal dulu baru nak faham. Kalau jadi tak betul kan? Antun, na. Wahuna dhamir ghaib iaitu mana? Huwa muzakkar atau muannas? Muzakkar. Kalau muannas, hiya. Lain pula cara tadi. Sama je. Hi, hiya. Kalau dua, huma. Sama. Kalau mereka lelaki, hum. Mereka perempuan, hunna. Itu al-awwal yang kita ambil dulu. Ada sittah zaid, sittah isna asyar. Zaid isnan dhamiran, ada arba'ata asyara dhamiran fil arabiyah. 14 dah dhamiran. Ini sittah, ini dhamiran. Okey, ini dua, ini sittah, ini sittah. Sama juga arba'ata asyara dhamiran. Tapi ingat, hafal dhamir ingat bukan makna kita faham. Faham dia, saya sebut tadi, aina Muhammad huwa, aina Hamidah hiya, aina Muhammad wa Hamidah huma. Sebab dua kan? Itu maksudnya kita faham. Ini hafalan dia. Aina anta? Al-jawab. Aina? Aina anta wa anti? Jawab. Nahnu. Itu makna kita faham. Okay. Itu al-awwal. Hal innakum soal? Pendekatan saya dulu, kita hafal dhamir ni. Kita tak nak macam tu. Hafal huwa, huma, hum, hiya, huma, hunna. Tak ada faedah. Naam? Mutakallim. Terputus ya. Mutakallim. Kelas ya jemaah. Ini murajaah ni. Murajaah. Kita dah belajar minggu ni. Baru ni. Okey. Lepas tu baru ni, kita perkumpul macam ni. Huwa. Sah. Huma. Hum. Ni tak payah tulis sebab dah ada. Lepas tu kita ada hi. Hiya. Huma. Hun. Hunna. Okey. Lepas tu kita ada an. Ta. Antuma. Kan? An. Antum. Kita ada an. Anti. Antuma. An. Tunna. Wal akhir. Ana. Nah, nahnu. Tayyib. Al-Muslim. Ma huwa dhamir al-Muslim? Huwa. Al-Muslim. Kalau huma? Al-Musliman. Au? Al-Muslimain. Itu makna dia huma. Ini mufrad. Ini mana? Musan? Musanna. Kalau jamak, tambah apa? Wawnun. Al-Muslimun. Jadi huna ataupun al-Muslimin. Apa na? Al-Muslimun. Au al-Muslim
Mim. Ini bukan hanya hafal, tapi biar melekat dalam kepala kita. Mim. Dia beza ini mim, ini main. Jadi kita bila sebut Al-Muslim, kena gambar dah itu dhamir dia. Kalau sebut Al-Muslimun, ini dhamir dia. Nak jawab lah tu. Ainal Muslim huwa fil masjid. Ainal Musliman huma fil masjid. Ainal Muslimun hum fil masjid. Hadha wal maksud dhamma, dhamair. Sebab tu fil Quran dimula dengan kata isyan, lepas tu hum, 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 hum. Hum fiha khalidun. Mereka berada dalam syurga, syurga khalidun, kekal. Kenapa hum? Sebab sebelum tu dia ada kalimah al-muslimun. Baik. Kalau mufrad muzakkar muslim, mufrad muannas al-muslimah. Boleh? Nak jadikan dua tambah apa? Ai muslimah tu. Al-muslimatan. Sebab dia muslimah. Ini muslim, musliman. Al-muslimatan au al-muslimatain. Dah tak muat dah. Okay, bawah ni eh. Al-muslimatain. Kenapa dia ada tak? Sebab dia daripada muslimah. Ni muslim, muslimatain. Maka huma. Jamak kepada muslimah. Add alif. Open tak. Maka jadilah al-muslim. Talibah, talibat. Mudarrisah, mudarrisat. Itu saja kalau nak kata payah apa itu je. Sebab tu kalau tanya ainal talibat hunna fil fasli, kena bayangkan dhamir ni. Macam mana pula yang ni? Tambah ya di depan. Ya muslim, antalah. Ya musliman, antumah. Ya muslimun, antum. Tak biasa dengan ya-ya. Fil Quran kan banyak. Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhannas. Itu semuanya antum. Qul ya ayyuhal kafirun, antum. Lepas tu antum, antum, antum. Okay. Jadi nak beza dua ni, ambil yang sana tu, taruhlah. Ya. Mus. Ya muslim itu anta. Dan seterusnya lah. Ya, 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 ya. Faham tak? Ha, itu dia. Cara nak tackle makna doma, domair. Yang ni muzakkar ke muannas? Muzakkar wa mu'annas. Ini mu'annas ke muzakkar? Mu'annas wa muzakkar. Dengan pula kalau saya sebut ana, Haji Aziz sebut ani pula. Tak ada. Ana Mahdi, ana Aziz, Azizah. Ana Mahdi, ani Azizah. La. Nahnu pun dia muzakkar mu'annas. Tak ada macam tu. Sebab tu dalam belajar dulu kita ambil yang ni, sekali dengan ana anta singular. Sebab dia cover dah. Boleh? Kita pun masuk peringkat ketiga. Pertama, kedua, ketiga. Apa dia ketiga tu yang terbaru minggu lepas? Kata kerja. Ada apa-apa yang nak tanya sebelum muraja'ah yang ketiga? Hal indak masalah huna? Mana huna? Di sini.
Hal indak soal? Antuma. Dia tak ada mudarik, tak ada mabi lagi. Kita cuma, apa dia? Sabrun jamil. Ini yang ketiga. Ini nak masuk yang ketiga lah ni. Bila tanya mudarik mati itu, itu yang ketiga. Pertama sekali kenal dhamair. Nak kenal dhamair, jangan kenal di sini. Kenal di sini. Huwa, huma, hum. Baik. Khairan insyaAllah. Bil Arabiyah as'al. Hal tafham? InsyaAllah. Soalan tu nampak macam garang je. Hal tafham? Awak faham? Tak, tak. Sebut je. Hal tafham? Mana yang boleh faham ke? Okay. Tapi Umi, tak, mesti ada ya tu yang sebelah tu. Ya Muslim kan? Tunggu ya. Sebab-sebab kalau sebut, ya Ridwan, anta. Ridwan? Huwa. Ya Ridwan wa Yusuf, antuma. Ridwan wa Yusuf, hu? Huma. Alas, saya nak padam ni. Amsah saburah. Mana saburah? Mana amsah? Hal amsah saburah? Apa mana hal di sini? Itu bukan mana adakah boleh kah, sebab kita tanya diri kita. Hal amsah, adakah saya sapu tak kena kan? Takkan nak tanya diri sendiri. Itu makna boleh? Boleh kah? Hal amsah saburah, jawapan dia sama. Naam, tafaddal. Okay. Ceritanya, hal azhabu? Tak kalau sebut naam, saya nak pergilah. Itu dia punya makna dia. Amsah saburah insyaAllah. Unzur. Yang sini yang saya takut bahawa ni kita tak dapat tangkap. Maksudnya kata saya ulang balik dia ada leo. Baik. Unzur. Al-Muslim. Al-Musliman. Jama' Al-Muslimun. Kalau kita ambil sebelum jadi ayat, macam tu. Muat, main. Mut, mun. Taib. Al-Muslim, tapi ada tersemak semayang, dia buat apa? Yadhkuru. Sah? Limaza yadhkuru? Huwa. Taib. Kalau tak depan pun yazkuru. Alas? Yazkurul muslim Allah. Limadha yazkuru? Huwa. Yazkuru al-musliman Allah. Yazkuru al-muslimun Allah. Orang muslim mengingati Allah. Fil Arabiyah, kalau al-fi'lu fil awal, dia mufrad daiman. Ini mufrad sah? Ini mufrad? Naam. Ini mufrad? La. Ini musan? Musanna. Kita benda ustaz, musanna tu apa benda? Tanya. Saya pun tulis kat sini. Mufrad bermakna singular. Musanna bermakna dual. Wal akhir jama'. Mana jama'? Plural. Ini pula ada mufrad muzakkar, mufrad muannas, muzakkar muannas, muzakkar muannas. La haula wala quwwata illa billah. Muzakkar, muannas. Sebab tu kalimah isim dalam bahasa Arab dia ada 6 campur 1, iaitu jamak, tak,
taksir. Itu lain. Dia tak masuk kumpulan ni. Ini special. Mana jamak taksir? Qalam, aqlam. Jangan pula qalam, qalamun. La. Sebab itu jamak broken kan? Ayolah. Baik. Balik kepada sini semula. Ini kaedah struktur jumlah. Muslim mufrad. Yadhkur fi'il mufrad. Musliman musanna. Yadhkur mufrad. Muslimun jama' yadhkur mufrad. Limadha? Li'anna al-fi'l qabla al-isim. Itu dia punya kaedah. Isim, fi'il kalau qabla al-isim, dia sombong. Dia tak ikut. Tapi dia tak sombong macam mana? Sebab dia datang selepas al-muslim, maka dia kena ikut. Cara ikut dia, simple je. Kalau sebut al-muslim dulu, dia akan jadi yadhkuru. Saya buat ayat lain ni kan. Al-muslim dulu, yadhkuru. Al-musliman, dia dah kena mulai ikut. Kita tambah apa ni? Alif nun sama. Jadi yadhkurani. Pen tak nampak. Boleh merah ha? Yaz al-muslim yaz guru al-musliman yaz quran. Lima lagi ustaz? Jangan tanya lima, itu kaedah dia. Kalau dia fil awal, sama aja. Bila dia ba'dal isim, dia tengok kepada isim. Mufrad, mufrad. Musanna, musanna. Cara dia sama. Alif nun. Tayyib. Huna al-jama' al-muslim. Al-muslimun. Kan? Maka sebut. Yadhkurun. Sebab tu bila buka Quran, banyak kata kerja macam ni. Yu'minun. Fah? Di mana yu'minun? Mesti ada sebelum tu jamak. Nampak al-farq beza baina hadhihi wa hadhihi? Ada. Kita pun, saya tak tulis. Kita tulis kot Melayu. Kalau jumlah itu dimulakan dengan kata kerja, kata kerja kekal singular. Walaupun kata nama selepas dia itu singular ke, dual ke atau plural. Itu dia punya kaedah. Tapi kalau fi'il itu datang selepas isim, maka dia kena ikut. Isim singular, fi'il singular, singular, dual, dual, plural, plural. Allah. Allah ni tak baik. Sebab kita nak tengok dua ni kan? Nak komplikkan ayat saja. Tapi kalau tanya, ini apa dia? Fi'il. Ini? Fa'il. Ini? Maf'ul. Jangan lupa yang tu. Mana position kita dah ada. Fi'il, fa'il, maf'ulun. Ini jumlah ismiah ke fi'liyah? Fi'liyah. Ini fi'liyah ke fi'liyah? Ismiah. Dimana? Isim fi awal jumlah. Apa hukum al-muslim? Mubtada. Apa hukum muslim? Mubtada. Sekali lagi? Mubtada. Mubtada English dia panggil apa? Subject. Lepas subject? Predicate. Selepas dia itu predicate. Kita. Ya? Kalau terjemah, kena mula dengan sini. Kalau mula di sini, jadi ayat apa kita panggil ayat mamak lah. Okey, sebab tu dia kata, telah makan itu orang akan nasi. Tak? Sebab dia terjemah macam tu. Jadi ini kena terjemahkan sebut, orang Islam mengingati Allah. Sama macam ni.
Sebab kita tidak ada jumlah fi'liyah. Fi'liyah jangan pula telah ingat itu orang Muslim akan Allah. Terjemah harfiah. Allah. Terjemah untuk siapa? Untuk kita tak ada masalah. Terjemah dalam buku DBP tolak. Kalau terjemah, memang kita kena ikut yang ni. Walaupun ayat macam ni. Rasmi kan? Tak rasmi bolehlah. Kita, saya nak beritahunya ni je. Still singular. Walaupun ini singular, dual, plural. Lima dah, li'annahu fil awal. Tapi kalau dia ba'dal isim, follow. Apa dhamir al-muslim? Huwa yadhkuru musliman. Huma yadhkuran al-muslimun. Hum yadhkuruna. Baru dapat tiga baru. Huwa, huma, hum. Alas? Mai? Ada soal? Tayyib. Saya pun taruh di sini kalimah mu'annas. Al-Muslim, muzakkar. Mu'annas, al-Muslimah. Muslimah, mu'annas. Yazkuru muzakkar atau mu'annas? Muzakkar. Huwa, yazkuru. Hiya, tazkuru. Ha, dari segi ini kena beza. Kalau muzakkar, muzakkar. Mu'annas, mu'annas. Bila kita belajar, masa belajar dhamir huwa hiya anta anti ana nahnu. Huwa yazhabu hiya tazhabu. Kenapa tazkuru? Li'annal muslimah mu'annas. Mai? Boleh? Okey. Allah. Jangan pula tukar Allah jadi mu'annas pula. Itu lain sebab dia maf'ul lebih. Kalau dua orang. Al-muslimah. Dan kan baik soal huna ini jadi apa tazkuru kena tambah alif nun ke tak tak sebab dia qabla kan dia qabla cuma bezanya yang ni dengan yang atas ini yazkuru ini tazkuru limaza mu'an mu'annas ana dalil mu'annas tak tak jamak dia Al-Muslimat. Mu'annas ke muzakkar? Mu'annas. Maka dia jadi tazkuru. Allah. Okey? Ayat. Jamaah. Ini style Al-Quran ni. Khair. Cuba letak al-muslimah di depan. Al-muslimah. Maka fi'il kena'i ikut. Tazkuru. Al-muslimatan. Akan jadi tazkurani. Di sini mungkin kita dah mula. Kenapa pula ni? Ya, ikut. Kenapa ta? Sebab dia mu'annas. Kenapa ta alif nun? Sebab dia mu'annas dan juga musanna. Okey. Yang kita confusion dekat sini. Al-muslimat. Dia kena ambil daripada sini. Al-muslimat yadhkuru ini huwa. Ini hum, ini hun, hunna. Maka dia jadi yadhkurna. Kenapa bunyi macam ni? Sebab dia ni hun, hunna. Hunna. Mati kan? Hunna. Yadhkurna. Huwa yadhkuru, hum yadhkurun.
hunna yadhkurna. Kita jumpa banyak ni dalam surah An-Nisa. Mana An-Nisa? Cerita pasal kaum Hawa. Maka jumpalah ni. Hunna yadhkurna. Ah, itulah nak kata susah kan lebih kurang. Tayyib. Ini dhamir mana? Ghaib ke mukhatab ke mutakallim? Itu dhamir ghaib al-muslim. Huwa kan? Al-musliman. Huma. Al-muslimun. Hum. Dhamirnya semua mukhatab. Dhamirnya ghaib. Bila dapat yang ghaib, yang mukhatab tu kita kiaskan sahaja. Contohnya, anak tulis dulu ya. Allah, uktub lah baks, insyaAllah. Naam. Selain daripada yadhkuru. Itu yang kita. InsyaAllah. Jadi yang dah faham pun kena sabar juga Sebab ada setengah kita yang masih belum melekat. Mana sabar bersama-sama murajaah. Saya fahamlah ada setengah kita mungkin dah dapat tangkap kan. Tapi ada setengah kita yang antara. Ya ke tak? Ya ke tak? Inilah bendanya. Dan kalau rasa tak faham lagi, is'al. Mana is'al? Bukan soal lah. Sebab itu fi'il amar is'al. Tanyalah. Kalau TV dia kata is'alil ustaz. Tanyalah ustaz. Itu tajuk dia tu. Kalau orang tanya, jom kita dengar Nusyahid Televisyen Barnamij. Program Maza. Barnamij Is'alil Ustaz. Program Tanyalah Ustaz. Mata. Barnamij Is'alil Ustaz tu mata. Ba'da subhi. Kan? Kita narji' minal musalla, minal masjid. Hunaka Barnamij Is'alil Ustaz. Layom. Setiap hari ba'da as-subuh. Naam. Kalimah Allah. Kalimah Allah nak tanya dhamir apa? Allah kalau di hujung tu mesti Allah ha. Limalah hukumnya maf'ulun bih. Dia boleh jadi Allah bila dia fil awal. Sebab tu kita kata Allahu Akbar. Limalah Allahu mubtada. Yang ni tak boleh. Allahu maf'ulun bih. Sebab tu isim dia boleh berubah baris. Tengok position dia. Position kita dah ambil buat ni. Mubtada khabar. Fa'il. Maf'ulun bih. Sifah. Mudhafun ilaih. Tak. Majrur. Based on position tu, baris terkesan. Jadi hukum ni maf'ulun bih. Sebab dia diingati. Maka barisnya Allah. Semuanya Allah. Yadhkurul muslimu Allah. Yadhkurul musliman Allah. Yadhkurul muslimun Allah. Limadha? Kita jawab, hukmuhu maf'ulun bih. Tiba-tiba lupa, maf'ulun bih tak apa benda ustaz, is'alil ustaz. Kalau lupa maf'ulun bih. Anda jangan tanya orang lain, tanya ustaz, ustaz mawujud. Sebab takut orang sebelah silap beritahu kan? Nyanya kita. Maf'ulun bih ni, dia tidak ada dalam jumlah ismiyah. Objek.
maf'ulun bih. O. Tama English dia tak ada VSO, dia ada SVO sebab semua ada jumlah ismiah kan. Tapi Arab dia ada SVO atau VSO. Verb, subject, object. Jadi maf'ulun bih wa o. Tapi kalau tidak dalam sentence, objek makna benda aja. Maknanya dalam sentence itu. Khairan insyaAllah. Khalas. Sekarang saya kata tadi, kalau boleh yang ni, kalau mufrad, tak ada apa tambah. Kalau musanna tambah alif, nun. Kalau jamak tambah waw, nun. Unzur. Anta tazhabu. Sah? Antuma tazhabani. Antum tazhabuna. Sama. Anta ta'kulu. Antuma ta'kulani. Antum ta'kuluna. Khalas. Anta tashrabu. Antuma tashrabani. Antum tashrabu. Kena fokus. Sebab apa? Ini gangguan bahasa Melayu. Awak makan. Awak berdua makanan. Kalau ikut kaedah Arab kan. Awak ramai-ramai makanun. Sebab tu kita tak ubah. Kenapa Melayu tak ubah? Itu kena gangguan lah tu. Jadi beza adanya kalau berdua, tak kulu tambah alif nun tak kulan. Kalau ramai, tak kulu. Fil Quran, bila ada ya kat depan itu, tengoklah fa'il dia selepas tu. Ada waw nun, waw nun, waw nun, waw. Saya sebut, kulia ayyuhal kafirun la a'budu. Saya tak sembah. Ma, apa mana ma? Apa? Tak budun. Bukan awak semua dah. Kamu sembah. Kenapa ada waw nun? Sebab antum. Qul. Ya Muhammad. Qul. Beritahu kepada orang kafir itu. Ya ayyuhal kafirun. Dhamir antum. La a'budu ma ta'budun. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Kenapa dah jadi ta'budun? Sebab antum. Okay. Kalau Melayu, tak ada. La a'budu ma ta'budu juga. Dia tak adalah yang kamu sembah sembahun. Tak ada. Taib khair. Itu dia punya contoh sementara. Tafadhal Syekh. Sabrun jamil. Sebab tu yang kita letak dalam kepala kita ialah jamak itu sama ada mun ataupun min. Mata mun, mata min, selangkah kita dah pergi. Langkah kedua belum. Kalau saya bagi langkah kedua ini, kita akan kata payahnya bahasa Arab. Itu saja. Jadi langkah tu bukan nak minggu depan ke? Kalau dah okey yang ni, minggu depan kita dah boleh sebut. Dalam masa 10 minit, khalas selesai. InsyaAllah. Jadi, kenapa ada dua? Itu berbalik kepada ayat dia tu apa positionnya. Position setiap perkataan. Tayyib khair? Fil Quran mesti sahih. Quran dia akan sebut muslimin, muslimun kan? Sebab tu kalau orang yang macam orang azan kan? Kadang-kadang orang azan dia salah sebut. Kita tak perasan pun. Tak contoh dia kata Allah Akbar, Allah Akbar. Contoh. Betul ke salah? Salah. Lima sah? Hu. Kenapa hu? Saya dengar hu. Kita tak boleh jawab macam tu. Kenapa hu? Mubtada'. Itu baru betul. Kan kalau kita jawab, tak tahu lah saya dengar orang sebut hu. Dia aja salah sebut ha. Kenapa? Kita kata orang sebut hu. Kalau orang tu salah, dia salah. Tapi kita dah tahu maklum. Isim fi awal jumlah mubtada'. Hukumnya dhamma. Dhammah. Mubtada. Kena jawab macam tu. Mubtada. Okay. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sah? Kenapa Muhammad bari depan? Mubtada. Muhammad itu Rasul Allah. Tiba-tiba dia kata Muhammadar Rasulullah. Tak bolehlah. Kita kata kenapa?
rasa sedap baca macam tu. Tak boleh. Muhammad bagi depan limaza mubtada, mubtada rasul bagi depan kha, khabar Allah, kalau baca hujung hi mudhafun ilai. Contoh. Baik. Tiba-tiba dia kata asyhadu an la ilaha illallah. Lepas yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Betul ke salah? Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Betul ke salah? Salah. Apa jawapan dia? Sabrun. Tak boleh jawab sekarang. Jadi dia berubah. Why? Position dia dah berubah. Position asasnya yang tujuh. Jangan tinggalkan yang tujuh. Lupa tanya balik. Lupa tanya balik. Susah ke? Jumlah ismiyah mubtada khabar, jumlah fi'liyah fa'il maf'ulun bih. Dah empat dah. Kalau bukan jumlah, tiga sifah mausuf mudaf mudafun ilaih majrur. Tu je saya naknya. Arba'ah plus salasah. Ini jumlah, ini ghairu jumlah. Kekalkan yang itu dulu. InsyaAllah. Baik, ini jumlah ismiyah atau fi'liyah yang pertama? Fi'liyah. Ini jumlah fi'li? Fi'liyah. Mana mubtada kat mana? Ha, kenapa kita lambat jawab? Itu soalan tipu. Ini jumlah ismiyah fi'liyah. Fi'liyah mana mubtada? Kita sebut al-Muslim. Ini bukan mubtada. Ini nama dia fa'il. Ini jumlah ismiyah atau fi'liyah? Ismiyah. Mana fa'il? Ghairu mawjud. Dimana ini hukum dia? Tidak. Fa'il tu jumlah fi'li. Ya, bila duduk sini tak boleh nama dia fa'il. Kena nama dia mubtada. Baris sama. Dhammah, dhammah. Position lain. Itu dia punya cara memahami nahu. Taib. Khair insyaAllah. Taib, kenapa jadi yazkurna? Kalau tanya. Bis hunna. Hunna daripada mana? Daripada huwa. Huwa yazkuru hum. Yazkurun hunna yazkurna. Yazkuru huwa hunna yazkurna. Ini yang specialnya. Saya kata sama ada kita nak hafal ke atau nak ikut kaedah yang saya bagi ni. Hunna bis. Baik, kita ada 10 minit lagi. Boleh ni yang dhamir anta. Anta tazhabu, antum tazhabuna, antunna tazhabna, sama dengan ini. Beza ini ya. Anta tazkuru, antunna tazkuna. Catatan ada pada minggu lepas. Sudah ada dalam tu. Sekarang saya nak buat beberapa ayat. InsyaAllah. Saya nak suruh isikan saja fi'il dia. As. Ini PSA ni. Allahu Akbar. Bunyi PSA menggigil ke sana. Mana? Cuba baca. Al-Khamis. Ustaz tulisan nampak lain. Ini ha. Kulla yawmul khamis. At-tullab. Wat-talibat. Yadhabu. Ila. Al-fasli. خلاص الطلاب يجلس في الأمام والطالبات يجلس في الخلف. ما من أمام ما من خلف
belakang. Terfaham insyaAllah? Cuba unzur ila sabura awalan. Ada salah ke di sini? Cuba terjemah. Nak terjemah ni. Setiap hari Khamis, para pelajar lelaki, para pelajar perempuan pergi ke kelas. Pelajar lelaki duduk di depan, pelajar perempuan duduk di belakang. Sahih atau khata'? Ini nama dia sata'. Sahih fil makna, khata' fi tarkib. Kalau kita faham yang ni, mesti kita akan kata dia sah, salah penyusunan dia. Nizam. Mana salah dia? Apa dhamir at-tullab wa talibat? Bila gabung dia, dia akan jadi hum. Tak? Walaupun ada hunna kan? Bila laki perempuan ada, dia tengok pada laki. Jadi ini dhamir hum. Bolehkah hum yadhabu? Di sinilah kita bila menulis, berlaku interference. Bila sebut yadhabu ni untuk hu, huwa. Ini apa dhamir at-tullab wa talibat? Hum. Huwa yadhabu hum. Yadhabuna. Jadi huna al-jawab. Ini khata. Sah? Yadhabuna. Jamak dia kan waw nun. Ini bukan hunna, hum. Limazah hum? Sebab ada muzakkar. Ni ada ni orang tak nak tak dapat takat tapi dia tak nak tanya eh. Ha. Ini jamak taksir. Bukan jamak talibun. Yang kita jamak yang ketiga ni. Taksir. Baik. Cuba tengok yang kedua. At-tullab yajlisu fil amam. Para pelajar lelaki duduk di depan. Sahih atau khata'? Sahih fil makna. Tapi nizam, sistem dia salah. Mahwa dhamir at-tullab? Dhamir. Hum kan? Boleh hum yajlisu? Boleh hum yajlisu? La hum? Yajlisuna. Maka ini salah. Kita tukar yajlisuna. At-tullab yajlisuna fil amam. Wat-talibat boleh yajlisu? Tak boleh. Limadha? Ini apa dhamir at-talibat? Hunna. Hunna jadi? Yajlis. Nah, ni ada hajah list ni. Yajlis na. Itulah. Nak applykan kaedah ni, tengok macam ni. Ini untuk kita ke? Tak. Sebab kita tak akan menulis. Yang saya faham lah. Cuma kita nak baca daripada buku, Al-Quran, Al-Hadis. Tapi kalau kita boleh tulis macam ni, fabiha wa ni'mah. Itu ada nikmat. Kenapa? Betul dah, kenapa salah? Ini masalah kaedah tarkib, structure fil Arabiyah. Nak ke sini, kena faham yang ini dulu. Baru boleh ke situ. Ini huwal misal. Kelas? Indakum soal? Ada kelas kan pukul 9? Aisyen tak ada pula. Cuti. Okey, tak adalah kita tergupu gabah kan. Hal ini pun soal. Kalau tak ada, saya nak bagi soalan ringkas. Untuk nak jamakkan yadhhabu fi'il mudhari', tambah apa kalau jamak muzakkar? Tambah waw, nun. Fi'il mudhari' yadhhabu. Nak jamakkan dia? Yadhhabuna. Yadhhabu, singular. Nak musannakan dia?
yadhhabani tambah alif nun. Itu yang ringkasnya. Sebab tu dia ada yadhhabu, yadhhaban, yadhhabun. Kalau anta tazhabu, kalau dua orang tazhaban, kalau ramai-ramai tazhabu. Itu saja. Balik kepada sebelah sini pula. Yadhhabu seorang, yadhhaban dua orang, yadhhabun, sini yadhhabu kan? Okey, yadhhabu, yadhhaban, yadhhabun. Kalau hiya tazhabu, huma tazhaban, hunna. Ha, nampak saya tarik pada sini. Hunna dia kena tarik daripada yadhhabu huwa, hunna yadhhabna. Kena ingat macam tu. Ujung dia tu berubah. Alif nun, waw nun, lepas tu mati tambah nun. Untuk hun, hunna. Sama juga tazhabun antum, taz antunna, tazhabna. Sebab antunna daripada anta. Anta tazhabu, antum tazhabun, antunna tazhabna. Baik. Khair insyaAllah. Ini mak. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita berhenti sekejap. Naftah soal. Kita buka soalan. Kat mana anda agak-agak confused? Teks kita lepas ni bukan mufrad lagi. Sudah ada jamak. Bila selepas fahimna, jangan risau. Sebelum faham, kita tak bawa teks yang ada jamak. Bila teks jamak sudah kita boleh, maka kita nak buka Quran pun tidaklah rasa takut untuk nak belajar ni. Bismillah. Misal, amma yatasa'alun. Apa dhamir yatasa'alun? Qabla jawab fakir awalan. Nampak hum. Amma yatasa'alun. Yatasa'alun tu isim ke fi'il ke harf? Fi'il kan? Setelah kita tak nampak. Sebab kita lupa. Nak tahu dia fi'il apa, tengok depan itu huruf apa? Ya. Ya. Oh, dah sebut dah. Mudhari'. Sebab apa? Huruf mudhari' ada empat. Anayata. Ya tasa'alun huruf ya. Ya tasa'alun fi'il mudhari'. Ustaz, kenapa dia panjang? Itu belum belajar lagi. Nama dia fi'il mazi. Fi'il berimbuhan. Tapi dia tetap fi'il mudhari'. Apa mana yas'alu? Tanya. Apa mana yatasa'alu? Tanya, menanya. Tengok bahasa Arab. Itu sabrun jamil. Saya sebut dulu supaya kita ada cinta nak tahu benda tu. Kelas? Tapi kita dekat ni kita tahu yatasa'alun fi'il mudhari'. Aina dalil? Ya. Kita sebut yatasa'alu mufrad atau musanna. Aina dalil? Hadha huwa yang kita naknya. Ini kita kata, ini mufrad ke musanna? Mufrad, ustaz, kenapa dah ustaz bagi objektif? Objektif yang tak ada jawapan. Jadi, yatasa'alun jama'. Aina dalil? Waw nun. Tanya lagi, apa dhamir yatasa'alun? Huwa ka huma? Hum. Jangan sebut huma tu, soalan tipu. Sebab soalan ni untuk yang dah faham kan? Macam kita lah. Jadi kenapa jadi hum? Yatasa'alu huwa. Kalau yatasa'alu dah jadi hum. Sebab tu cerita apa? Allah nak menceritakan orang-orang kafir. Abu Jahal, Abu Lahab. Tak ada kerja duk tanya. Sungguh ke tak ni? Pagi tanya. Petang tanya, duk tanya. Abu Lahab tanya Abu Jahal. Abu Jahal tanya-tanya semua geng-geng dia. Maka mereka pun tanya menang. Itu cerita. Dia bukan tanya tu. Nama dia tanya menang, menanya.
Pagi ke? Tak. Nak tidur pun nak tanya. Nak tanya apa? Betul ke Muhammad Ali dia kata kiamat ada? Kan dah jalan. Yatasa'alun an tentang an-naba' al-azim. Yatasa'alun anin naba'. Mana naba'? Naba' tu khabar. Khabar. Azim. Mana azim? Besar. Anin naba'il azim. Kenapa naba'i baris bawah? An huruf jar. Ha, kan kita nampak tu. An huruf jar. Sebab tu dia kata naba'i. Kalau tak ada an, jadi naba'u. Al-azim baris bawah. Baris mana agak-agaknya? Bawah. Sebab hukumnya si? Sifat. Ha, itu kita kata tujuh position tu kena pegang. Betul-betul. Dah kata boleh nampak dah. Kalau naftah Al-Quran. Jadi, haza huwa domir huwa huma hum. InsyaAllah, kalau confused lagi, is'al. Kita bawa cara lain pula. Macam-macam cara kita boleh bawa untuk nak tengok memahami kaedah ni, insyaAllah. Tayyib, ba'dal fasli ila aina nazhabu? Ada ilal bait, ada ilal mat'am, ada ilal fasli. Hajjah Halis kata, azhabu ilal fasli. Minal fasli ilal fasli. Min fasli luwatil arabiyah ila fasli harfiyah. Misalan, sah? Sebut ini, nazhabu ilal fasli. Tanya balik, aynal faslu huna? La, aynal faslu hunaka fi masjid at-taqwa misalnya. Itu kan boleh cakap Arab dah. Tanya pun tanya, manil ustaz? Mana-man? Siapa? Manil ustaz? Al-ustaz Kariman. Ustaz Firdaus. Okey? Boleh tanya dekat man tak ni? Boleh. Tanya pula, ma'aman tazhabi nak pergi dengan siapa? Azhabu ma'asadiqati. Tanya pula, man? Man hiya. Semua kalimah tu mewujud dah. Man hiya, hiya ummi, alhamdulillah ummuki mawjudah. Ha, itu gurau lah tu. Dia kata ma ummi, mak sama bapak saya, ibu saya. Alhamdulillah ummuki mawjudah. Mak dia masih ada lagi, ummi tak ada. Ana yatim piatu. Naam sahih. Abi mata, ummi matat. Eh kenapa berubah pula? Abi muzah. Muzakkar mata ummi matat. Bahasa indahnya, abi tuwfi, ummi tuwfiat. Tak salah sebut mata. Macam kita kata mati dengan meninggal je. Abi mata, ummi matat. Bila sebut, tanya pula, mata, mata. Besok tu, mana mata pertama? Bila mana mata? Tanya, mata, mata, wallahu alam, ana aidun la azkur. Sebab apa? Abi mata wa ana sawir. Tak kenal ayah, tapi besar, gemuk juga. Ha, itu dia. Tapi kalau ummi mata, na'am, ana azkur, limaza, ana dah jadi muhadir fil jami'ah yang dia mata tu. Tak ada lama sangat. Khair, insyaAllah. Itu dah kata, siapa kata kita tak boleh cakap Arab? Boleh. Takut nak cuba. Ma, ba'da khalil atas ilmi. Suai, suai. Zawjati. Ismu marsufah. Fana mar. Zawjati fil jami'ah. Dia nasihat tu tu. Nasihat anahuna fil fasal. Ah, tak ada apa dia kata. Yalah ilal mat'am tu je. Futur. Kan al-ashirah tu waktu futur. Fil jami'ah. Al-ashirah nasihat ilal futur. Tayyib, boleh tak tanya macam tu? Cuba tanya ustaz. Ustaz nak ke mana lepas ni? Panggil lah ustaz dulu. Ya ustaz. Tambah satu lagi. Ya al-ustaz al- Al-Wasim. Allah. Takut nak sebut yang tu.
Tadi sama dia bila Raja sebut Al-Ustaz Al-Wasim, balik rumah pun ya Zawji Al-Wasim. Weh, segar dia sebut yang tu. Cuma bila dia tak faham, dia kata kenapa panggil nama aku Wasim pula. Dia ingat nama dia tukar. Ya Zawji Al-Wasim. Apa kita nak sebut dulu? Uhibbuka dulu. Allahu Akbar. Mana uhibbuka? Saya sayang awak. Ada benda nak minta lah tu. Okey. Ya Ustaz Al-Wasim. Cuba tanya, ke mana nak pergi? Ila aina tazhabu selepas ba'da kelas? Tahu pun kalimah tu. Kenapa tak tanya? Ustaz, ila aina tazhabu ba'da al-fasli? Azhabu ila al-jami'ah. Awak ada kelas ke? Hal indaka. Hal indaka indaki. Hal indaka mada? Fasla. Indi fasla الظهر نعم أذهب إلى الفصل وأجلس في مكتبي أقرأ وأكتب أقرأ وأكتب هكذا في الظهر بل وعندي فصل إن شاء الله boleh ke soal kalimah tu boleh faham tak boleh di mana kalimat موجود موجوده ustaz biasanya ustaz makan tengah hari kat mana cuba kata biasanya apa adatan bahasa Melayu adatnya adatan di mana aina awak makan ambil makan tatana walu tengah hari dengan asyak pula tayyib adatan aina tatanawalul ghada adatan atanawalul ghada biasa adatan anala atanul ghada atanawalul futur wa atanawalu al-ghasha petang nanti bawa nak turun daripada maktab tu kantin tu kadang malas jauh kecuali kalau azhabu bisayara ila al-kharij di luar jadi adatan aina tatanawalu al-ghada aqul atanawalu al-ghada fi al-mat'am ayu mat'am mat'am al-jami'ah dak biasanya pergi dengan siapa cuba sebut adatan ma'aman tatanawalu al-ghada wahdi aw ma'a zawjati tak boleh tanya begitu boleh tanya pula mat'am tu jauh ke dekat daripada maktab ha al-mat'am qarib aw ba'id al-mat'am ba'id tapi dia qarib dia baik tapi qarib sebab apa nak pergi kereta tak boleh sebab dalam universiti kan turun baik min al maktab ustaz izan kaifa tazhabu bagaimana pergi dengan kereta ke bisai la azhabu ma masyid ada tak kalimah tu ada makan apa madza takulu fil fil ghada akulu al arus wa ashrabu al ma sah akulu al arus wa ashrabu al ma ada tak kalimah tu mewujudah kenapa tak tanya ustaz malu yang kedua takut itu jadi sebabnya kalau kita tak boleh cakap itu kita dah dan tu yang kata takut tu tak, sebab tu dia ada elemen pertama dia tulis sekali antara masalah. Psikologis kan dia sebut apa dia? Takut malu. Tak, takut malu ni sebenarnya yang malu tu ada tak ramai. Tapi oleh kerana yang ni malu, maka menyebabkan orang lain jadi malu juga. Sebab tu dalam furuq fardiyah perbezaan kita ni, yang tak malu tu dia kena buat berani supaya orang lain jadi berani juga. Tanya juga dia. Tanya dia. Hal ana wasim? Tanya. Jadi dia nak jawab payah, dia kena jawab. Kalau dia kata, "Na'am, anta wasim, ta'al ila al-mat'am." Kenapa kita gelak? Kita faham. Berseluruh kan bil arabiyah. Sampai peringkat biarlah kita mimpi dengan bahasa Arab. Ummi sudah-sudah, oh, alhamdulillah ana bi khair. Terkejut anak dia. Sebab apa? Mimpi bil lughal arabi.
Rabbiyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.